Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hello, Ismail nama ya? Ya. Okey, Ismail adalah salah seorang peserta ARP Hubmas yang telah siap sehingga penjelajahan Lasak. Okey, Ismail. Okeylah, dalam aktiviti penjelajahan Lasak ni kan Ismail kan? Cuba Ismail ceritakan pengalaman yang rasa Ismail tak boleh lupa kan. Pengalaman saya saya dapat manusia bersama rakan-rakan semua. Itu sangat seronok abis saya. Sangat seronok lah tu. Main-main. Okey lah. Ismail rasa dengan buat penjelajahan Lasak ni kan, apa nilai-nilai yang tambah yang apa Ismail dapat daripada aktiviti ni? Nilai tanggungjawab. Sebagai ketua kumpulan. Sebagai ketua kumpulan? Okey. Lagi? Jadi, nilai apa? Mana cakap? Dengan jadi ketua kumpulan tu boleh bagi Isma rasa lebih bertanggungjawab lah. Itu nilai bekerjasama. Bekerjasama antara kumpulan. Okey. Tu je. Tu je lah. Okey. Sekian tu saja daripada Isma untuk perkongsian hari ini. Terima kasih kerana sudi mengkongsi pengalaman. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.